Siri X70 kejuruteraan bersama-sama Zeiss. Fotografi ditakrifkan semula. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Aktiviti merentas negeri akan dibenarkan sebaik saja kadar vaksinasi populasi dewasa negara mencapai 90%. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam satu kenyataan lewat petang tadi memaklumkan keputusan itu dicapai dalam mesyuarat jawatan kuasa khas pengurusan pandemik selain menyaksikan beberapa negeri turut beralih fasa. Selain membenarkan aktiviti rentas negeri sebaik saja 90% kadar vaksinasi dicapai, mesyuarat turut menetapkan untuk membenarkan pembukaan pusat-pusat pelancongan dan pulau-pulau. Kebenaran itu juga berdasarkan data dan analisis yang telah dibuat Kementerian Kesihatan. Buka kuasa Jumaat ini juga, Negeri Sembilan akan beralih ke fasa 4, Pahang ke fasa 3 dan Johor ke fasa 2. Turut diputuskan kedai runcit, pasar mini, restoran, stesen minyak dan kedai serba neka dibenarkan beroperasi dari jam 6 pagi hingga 12.30 malam berkuat kuasa esok. Operasi perniagaan spa, pusat kesihatan dan urut kesihatan dibenarkan kepada yang lengkap dos bermula 1 Oktober. Ia turut membabitkan zoo, peladangan, memancing serta taman rimba. Dan dalam pada itu, warga asing yang tiba di pintu masuk antarabangsa perlu menanggung kos ujian swab PCR, manakala bagi warga negara adalah percuma. Mengikut data jawatan kuasa khas jaminan akses vaksin COVID-19, sehingga semalam lebih 80% rakyat dewasa negara ini sudah lengkap divaksin.